sejahtera. Dendam dan marah terhadap keluarga dipercayai motif pembunuhan kanak-kanak berusia 11 tahun Siti Masita Ibrahim yang ditemukan dalam keadaan tragis di ladang sawit Kampung Tanjung Medang Hilir, Pekan Pahang Sabtu lalu. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Pahang, Dato' Othman Nanyan berkata suspek lelaki warga Kemboja berketurunan Champa berusia 23 tahun adalah kenalan kepada keluarga mangsa dan tinggal sekampung di Kampung Kemahang Tanjung Medang Pekan. Apabila kita menjalankan siasatan, kita dapati ada hubung kait antara seorang lelaki Kemboja juga yang telah dilihat bersama si mati sebelum ini. Dan tangkapan kita telah buat pada lelaki ini pada 31 hari bulan, dan apabila kita menjalankan soal siasat di peringkat awal untuk mengetahui ke mana budak perempuan ini hilang, kita dapati tidak ada pengakuan ataupun tidak ada maklumat yang positif. Tetapi apabila mayat ini telah dijumpai, kita telah menjalankan soal siasat semula di mana terdapat pengakuan di mana lelaki ini terlibat, dan kita telah membuat tangkapan. Dan kes ini buat masa sekarang kita jalankan siasatan di bawah Seksyen 302 Kanun Kesiasaan. Hasil pengakuan awal suspek, polis merampas senjata kayu dipercayai digunakannya untuk memukul mangsa. Laporan bedah siasat terhadap mayat Siti Masita di Hospital Tengku Ampuan Hafzan turut mendapati punca kematian disebabkan kecederaan pada kepala, di mana terdapat tiga kesan kecederaan iaitu pada rahang kiri, bahagian atas tengkorak sebelah kiri dan belakang kepala. Mangsa dilaporkan telah meninggal dunia antara 7 hingga 14 hari sebelum ditemui. Beliau juga menafikan penularan berita tidak berasas bahawa terdapat organ badan mayat mangsa yang hilang kononnya dikaitkan dengan aktiviti penjualan organ manusia. Pihaknya tidak menolak kemungkinan keadaan mayat yang tidak sempurna boleh disebabkan oleh haiwan liar dan faktor mayat terdedah dalam masa yang lama. Proses lanjut masih dijalankan termasuk menunggu laporan DNA untuk pengesahan. Suspek kini direman sehingga 17 Februari ini. Siti Masita dilaporkan keluar dari rumahnya pada jam 5 petang 30 Januari lalu untuk ke kedai Runcit sebelum dilaporkan tidak pulang ke rumah. Mayatnya kemudian ditemui sudah mereput dan tidak berseluar oleh